TV, KPM Assalamualaikum dan selamat petang anda bersama dengan saya Azhar Helmi kita dalam Road to Success STPM 20 20. Baik, kepada anda yang baru saja menonton pada ketika ini saya harap semua berada dalam keadaan baik dan sejahtera kan. Yang paling penting sekali suka saya nak ingatkan diri saya dan anda semua yang mana kita nak kena sentiasa mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan untuk sama-sama kita nak memutuskan rantaian uh, penularan wabak COVID-19. Alright, yang pertama kita nak kena sentiasa lazimi sanitasi tangan kita dengan hand sanitizer, kemudian sentiasa memakai pelitup muka bila mana kita berada di tempat awam serta kalau kita ada jumpa orang, kan, ada bertemu dengan kawan-kawan dan sebagainya, perlu keluar make sure ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Ha, ini sama-sama kita nak kena berperanan sebab kita belum lagi menang. Ha, so, eh, tanggungjawab ini adalah tanggungjawab kita bersama. Baik, untuk hari ini RTS Road to Success STPM 2020 ni kita nak belajar ataupun kita nak ulang kaji tentang perni pengajian perniagaan pecutan. Ah ha, pengajian perniagaan pecutan ni kertasnya esok pagi. Alamak, tapi siapakah yang akan bersama-sama dengan kita yang akan bagi tahu, kongsi atau uh, apa sharing ilmu bersama-sama dengan kita so tak kenal maka tak cinta jom sama-sama kita saksikan profil guru yang telah pun kita sediakan syukur apa yang ada berusaha selagi terdaya itu dia take line ataupun uh, pegangan cikgu yang akan bersama dengan kita uh, petang ini kita ada cikgu Hasmuni. Assalamualaikum cikgu apa khabar cikgu Sihat cikgu okey alhamdulillah cikgu dengar kata subjek uh, apa nama ni pengajian perniagaan ni kertasnya esok untuk STPM betul ke cikgu? Ah betul betul esok. Ah uh, so hari ini kita nak sama-sama uh, apa nama ni belajar dan juga mungkin ada adik-adik yang akan mengambil kertas peperiksaan STPM 2020 esok ni so hari ini alah refresh balik kita nak ulang kaji sama-sama. Baik tapi sebelum tu cikgu kita nak tahu juga sebenarnya pengajian perniagaan ni adakah fokusnya kepada uh, untuk menjadi usahawan semata-mata ke macam mana cikgu? Uh, selain daripada uh, apa tu uh, matlamat pelamat pengajian ni kat ni untuk ya. uh, melahirkan uh, bakal-bakal usahawan pelajar-pelajar uh -huh. uh, juga yang berminat dalam uh, pengurusan boleh juga mencuburi uh, bi, uh, per, uh, bidang pengajian perniagaan ha. so tidak semata-mata untuk tidak usahawan saja jadi untuk pengurusan juga uh, penting untuk mereka yang nak terlibat dalam pengurusan juga. Baik, cikgu, sebelum kita nak mulakan kita punya kelas kita petang ini seperti biasa, kita nak kena mematuhi SOP. So, seperti, mana yang kita sedang lakukan ni, kita ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, kita dah pakai pelitup muka. Saya nak bawa cikgu, kita pergi ke meja keramat saya, cikgu. Ah ha, itu dia. Ah ha, macam saya sebut tadi, okay cikgu berada di sisi saya, kita ada penjarakan fizikal ya, sekurang-kurangnya 1 meter. Kami dah pakai pelitup muka, so kita nak menggunakan juga sanitasi tangan. Tapi sebelum tu cikgu, boleh kita buka kita punya pelitup muka ni. Ah ha, sebab kita dah ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Masya-Allah handsome cikgu kita kan bila buka tu. Okey cikgu, boleh masukkan dalam bekas yang disediakan so kepada anda semua kalau uh, perlu untuk membuka pelitup muka boleh masukkan dalam bekas yang anda ada ataupun masukkan sahaja dalam saku anda. Ah ha, itu. Ingat eh, tetap kena pakai pelitup muka jangan tak pakai. Baik, seterusnya kita nak sanitasi tangan kita. Silakan cikgu. Okey. Ha, itu dia. Ini kita nak sama-sama membasmi kuman lah, eh? Ha, daripada terjangkiti uh, wabak COVID-19 itu. Dah, bila kita dah selesai uh, sanitasi tangan kita, kita dah simpan pelitup muka kita dan juga uh, kita menjaga penjarakan fizikal. So, cikgu, uh, kita takkan berdua agak kita akan ada juga mereka-mereka yang akan bersama kita tapi sebelum tu kita nak tahu apa pandangan pelajar-pelajar di luar sana berkenaan dengan pengajian perniagaan jom kita saksikan video ini DD TV KPM Antara topik pengajar perniagaan semester tiga yang menarik bagi saya adalah keusahawanan. Hal ini kerana saya bercita-cita untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya. Oleh itu, melalui topik ini, saya dapat mengenali ciri-ciri seorang usahawan yang berjaya dan boleh menjadikannya sebagai inisiatif atau langkah pertama saya untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya di masa hadapan. Antara topik kegemaran saya dalam pengajar perniagaan semester tiga ialah etika perniagaan dan tanggungjawab sosial. Hal ini kerana saya dapat mengetahui tentang peraturan dan prosedur yang perlu dilakukan oleh seseorang usahawan dalam menjalankan sesebuah perniagaan. Didik TV KPM. Itu dia pandangan pelajar-pelajar ataupun murid-murid berkenaan dengan pengajian perniagaan itu pandangan mereka cikgu tapi bila tengok daripada pandangan mereka tu nampak mereka dah betul-betul bersedia untuk nak ambil peperiksaan STPM esok pagi. Baik, tapi sebelum tu cikgu nak tanya juga dalam pen, uh, pengajian perniagaan apa lagi yang ditekankan dalam subjek pengajian perniagaan? Mungkin ada topik-topik yang boleh di-highlightkan sedikit untuk hari ini? Ya. Ya, uh, kita ada uh, empat uh, bab iaitu yang uh, bab yang pertama uh -huh. uh, keusahawanan itu sendiri, ya. uh, bab yang kedua Uh, peran, uh, rancangan perancangan perniagaan uh -huh. bab yang ketiga per, uh, perniagaan antarabangsa dan yang bab yang terakhir ialah uh, etika perniagaan dan uh, tanggungjawab sosial. Itu dia. So mm -hmm. lebih memfokuskan kepada uh, perniagaan itu sendirilah untuk menjadi usahawan. Adakah dalam pengajian perniagaan ini dia ada kira-kira juga ke? Ah uh, ada. Oh ada juga. Cuma semester yang ketiga ni uh, mm -hmm. tak adalah kurang lah. Yep. Uh, setakat ini tak ada lagi soalan pengiraan keluar mm -hmm. dalam uh, semester yang ketiga tapi kita tak tahu. Yep. Semuanya di uh, di luar jangkaan itu okay. dia semua di luar jangkaan hmm. tapi yang paling penting sekali kalau kita tengok uh, apa ni pengajian perniagaan ini juga sebenarnya memberi pendedahan juga kepada kita cikgu eh uh, untuk mungkin ada yang uh, di luar sana mungkin saya sendiri juga ada minat terhadap perniagaan ataupun nak jadi businessman businesswoman. so ini adalah salah satu bentuk pendedahan yang secara formal yang boleh kita ambil secara tak langsung sebenarnya kita juga boleh bukan uh, orang yang belajar dia dia tak tak nak terlibat sebagai usahawan, tetapi dia boleh sampaikan ataupun kongsi ilmu kepada orang lain berkenaan dengan usahawan hmm. itu sendiri, Cikgu. Okay. Apply dalam uh, dunia kehidupan. Uh, Apply dalam nah, dunia, dunia kehidupan dunia. itu sendiri. Betul, saya setuju dengan Cikgu. Baik, Cikgu, kejap lagi kita nak mulakan kelas kita. Okay, saya pun dah tak sabar sebenarnya sebab saya ada cita-cita dan juga keinginan nak jadi usahawan, Cikgu. Oh, iya ah, ke? Ya, ah, kan, <laughs> itu dia. Tapi kita nak berhenti rehat seketika. Anda semua jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali dalam Road to Success STPM 2020. Baik, kepada anda, suka saya nak ingatkan, saya tak akan penat untuk bercakap, kita nak kena patuh SOP. Tiga benda penting kena semak dalam uh, kita punya hati kita, jiwa kita, pemikiran kita. Yang pertama adalah penjarakan fizikal, sekurang-kurangnya satu meter, pemakaian pelitup muka di tempat awam, serta sanitasi tangan kita. Ha, kerap, secara kerap, insyaAllah. Baik, dan uh, suka saya nak beritahu juga kepada anda semua, yang mana sambutan, tema sambutan hari guru kita pada tahun ini adalah berguru demi ilmu bina generasi baharu pada saya satu word yang sangat ringkas tetapi mempunyai mesej yang sangat-sangat padat dan kita nak bacakan juga ada kad ucapan sempena hari guru yang dihantarkan oleh pelajar-pelajar dari seluruh Malaysia kepada kami di Didik TV kan ada secara ikat ada juga secara apa nama kita panggil fizikal so saya nak bacakan kepada anda yang mana kita boleh saksikan juga di skrin akan uh, disiarkan uh, apa namanya kita panggil uh, kad ataupun ikat untuk ucapan sempena hari guru ah ha, itu dia adik kita comel dia tulis Terima kasih Cikgu ah, Masya Allah pengorbanan ah, guru ni Memang kita tak dapat nak apa nama ni kita tak dapat nak uh, balas ya lah, eh, apa yang mereka berikan kepada kita dan kalau ada pepatah kata guru umpama lilin kan sentiasa menerangi uh, hidup ataupun menunjuk jalan kepada murid-murid mereka sehinggalah berjaya baik saya nak bacakan depan saya ni ada uh, physical card untuk ucapan hari guru yang dihantarkan oleh murid-murid uh, seluruh Malaysia saya nak pick satu saya nak ambil satu saya nak ambil yang paling uh, warna-warnilah ha, kan melit menggalap orang kedah kata ha, itu dia di ini daripada ada adik Tan Li Ting eh, tahun 4 uh, sekolah jenis kebangsaan Cina Poh Lan eh, uh, yang mana dihantar kepada cikgunya uh, itu dia ah uh, alright dia tulis apa dekat itu dia tulis terima kasih cikgu kita nak tengok apa yang kat dalam nampak macam ada uh, lukisan lah itu dia masya Allah cantiknya kan kat dalam ni dia tulis Terima kasih Cikgu. Ini daripada adik tahun empat eh Tan Liting. Tahniah kan kepada mereka yang sentiasa menghargai guru, eh sentiasa mengenal penat uh, lelah guru dalam mendidik kita semua. Yalah, tanpa guru siapalah kita pada hari ini itu dia. Alright, baik kepada anda semua. Kita dah tak sabar sebenarnya kita nak bersama dengan uh, Cikgu kita Cikgu Muhammad Hasmuni. Uh, yang mana merupakan guru pengajar perniagaan daripada sekolah SMK Raja Muda Musa Kuala Kangsar Perak cikgu ya Aa, kita nak belajar berkenaan dengan uh, pengajian perniagaan uh, pecutan. Baik, tapi macam saya sebut tadi cikgu, kita tak akan berdua sebab kita akan ada juga adik-adik ataupun rakan-rakan kita uh, daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Muda Musa Kuala Kangsar. Ini orang Kuala, cikgu. Orang Kuala. Aa, <laughs> orang kuala. <laughs> Baik, kita nak persilakan rakan-rakan kita, adik-adik kita di uh, virtual. Kita bersama-sama bersama-sama secara maya eh di Google Meet uh, untuk bersama-sama kita di studio untuk sesi kita pada petang ini. Assalamualaikum, apa khabar semua? Cuba unmute, dengar suara sikit Alhamdulillah Okey, baik kita ada adik Oh, kita ada enam orang pelajar Boleh tak kita nak berkenalan dengan adik-adik kita? Oh, boleh, boleh Boleh, boleh. Okay, kita boleh, mulakan boleh, dengan boleh. Nak ladies first ke lelaki first? Lady first. Ladies first Ladies first, okey kita bagi ladies first Kita mulakan dengan Ainur Jannah, boleh? Boleh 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 boleh. Okey, silakan. Boleh, boleh. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Hai sayang. Eh Ainul Jannah Batisa benzyl Jamalul Bahni. Okey, baik. Seterusnya, okey, uh, semasa sesi pengenalan ni mungkin uh, yang bercakap saja buka mic, uh, yang lain boleh mute dulu. Ha uh, okey. Uh, sebab uh, kita nanti takut bunyi apa double kan. Okey, kita seterusnya yang no name ni Uh, insan tiada nama ni, siapakah gerangan uh, insan tiada nama di sana? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Uh, nama saya Nur Azri bin Yusri. Azri, baik insyaAllah. Kita terus dengan Fatin Arisa. Fokus dia dengar. Assalamualaikum. Nama saya Assalamualaikum. Fatin Arisa binti Muhammad Fazil itu dia. Baik Fatin Arisa, terima kasih banyak, banyak. Kita terus dengan adik Nur Aisyah. Oh, Assalamualaikum. Nama Nur Aisyah. Baik, kita terus dengan adik Muhammad Irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang dan selamat sejahtera. Nama diberi Muhammad Irsyad Beruslan asal dari Kuala Kangsar. Wah, ini betul-betul semangat ni. Orang Kuala ni, orang Kuala. So, orang Kuala. Kuala. Hidup orang Kuala. Baik. Kita <laughs> yang terakhir ada Aida Balkis. Assalamualaikum dan selamat petang. nama saya Nur Aida Balkis, Bezir Zahidi. Ya, okay, baik Aida Balkis. Itu dia. Ada adik, adik kita bersemangat cikgu ya, eh. Ah, nak bersama-sama dengan kita pada petang ini dan esok pula nak ambil paper ni ni. Ah, so lagilah kita nak kena bagi fokus yang lebih. Baik saya tak nak lengahkan masa lagi cikgu. Saya pun nak sama-sama belajar juga pengajian perniagaan saya serahkan kepada cikgu insya-Allah. Silakan cikgu. Okay. Baiklah. Okey. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat, selamat. petang kepada seluruh okey penonton Dedik TV terutamanya kepada calon-calon uh, pengajian perniagaan semester yang ketiga uh, semester 3 okey yang bakal mengambil uh, peperiksaan okey pada jam 8 pagi esok kan. Uh, jadi semua tahu tarikh 6 April 2020. Jadi apa perasaan ah uh, student-student yang di luar sana okey adakah uh, anda dah bersedia ataupun masih lagi dalam persiapan, okey jangan risau sebenarnya okey jangan risau jangan panik jangan stres okey bertenang saja mm -hmm. okey pujuk hati okey walaupun rasa macam uh, tak tak bersedia kan okey uh, rasa diri banyak lagi yang tak di uh, yeah. uh, persiapan tak tak, tak sepenuhnya tak tidur, lagi kan uh, tapi eh uh, nak buat macam mana yeah. tinggal lagi lebih kurang 10 jam lagi Betul. kan jadi apa yang perlu dibuat pujuk diri mm -hmm. kan boleh boleh kan eh uh, yakin okey yeah. untuk eh uh, menduduki pe uh, peperiksaan ini insya-Allah atas hmm. susul saya <laughs> <laughs> cikgu okay. pun nervous juga cikgu tadi uh, uh, esok nak ambil exam uh, ni kan sebenarnya sebagai guru PP ni kita yeah. nervous juga itu tengok anak-anak murid kita kan Itu pengorbanan seorang okay. guru tu baik cikgu Silakan cikgu okey jangan risau okey jadi uh, saya uh, cikgu okey uh, um apa tu plan untuk mm -hmm. uh, pelajar uh, sepena untuk nak uh, study malam ni yep. okey ha, jadi yang pertama okey kita tengok okey apa yang perlu dibuat oleh pelajar okey yang mengambil pp esok ni okay, kena uh, menguasai format okey penulisan kita okay, pastikan mm -hmm. Okey, uh, anda telah dibekalkan dengan teknik-teknik uh, untuk menguasai format penulisan. Inilah salah satu sebabnya, okey, kenapa pelajar uh, dapat markah yang rendah. Yeah. Okey, kerana kesilapan teknikal. Ya. Yeah. Kan? Uh, uh, apa tu waktu peperiksaan rasa yakin, tiba-tiba hmm. bila uh, keputusan keluar, kan? Alamak cikgu. Tidak seperti di Ha, kenapa? Hmm. Saya rasa macam boleh. Ya. Yeah. Ha, tiba-tiba, kan? Keputusan lain sebaliknya hmm. rupanya mungkin disebabkan Okey, uh, teknik dia okay, ataupun format penulisan jawapan pelajar tu yang ada masalah setiap-setiap soalan cikgu adakah format dia berbeza-beza untuk setiap uh, okay. uh, soalan untuk mm. untuk pengajian uh, uh, paper pengajian perniagaan ini yeah. ada dua bahagian mm. iaitu mm. bahagian uh, bahagian A yeah. okay, uh, iaitu uh, soalan struktur pen, uh, pen, uh, pendek mm. okay, dan bahagian B ada dua iaitu satu kajian uh, kes yeah. dan satu lagi uh, esei panjang soalan mm. nombor 12 dan nombor 13 so format dia adalah berbeza-beza uh. uh, berbeza-beza uh, berbeza lah, kan uh, soalan uh. itu sih baik dari segi format lah, dari segi mm. struktur uh, jawapan itu ya yeah. mm itu dia. Okey, jadi apa yang uh, diperlukan okay, untuk persiapan esok, okay, pastikan okay, uh, anda sebagai pelajar tahu tentang kata tugasan dalam uh, soalan yang dikemukakan sama ada di bahagian A ataupun bahagian B. Okay, uh, untuk pengetahuan semua, okay, uh, slot uh, pengajian perniagaan ini yang pertama pada hari uh, Sabtu yang lalu. Okay. Jadi, uh, mungkin boleh uh, pelajar yang terlepas daripada uh, melihat apa tu menonton live mm -hmm. okay, boleh menonton di uh, YouTube yeah. uh, di TV Betul. kan uh, untuk uh, siaran yang official. bahagian yang pertama yeah. jadi pada hari ini saya fokus untuk kita uh, refresh ke okay, apa yang perlu kita semak mm -hmm. sebagai persiapan uh, diri kita ni Okey itu dia. Itu uh, orang kata apa antara oh, tadi cikgu ada sebut berkenaan dengan format uh, penulisan jawapan cikgu eh. Mm -hmm. uh, untuk uh, subjek esok STPM uh, 2020. Jadi mungkin kita nak teruskan juga cikgu okay, okay. yang seterusnya. Sekiranya soalan okey kalau uh, pelajar jumpa soalan okey nyatakan, berikan ataupun senaraikan. Ingat okey, hanya tulis fakta saja, tak perlu hurai, mm -hmm. tak perlu bagi contoh okey. Kita jangan buang masa kepengurusan masa dalam menjawab soalan peperiksaan sangatlah penting kan dan sekiranya jumpa soalan hura huraikan okay, kita hanya uh, menyatakan fakta dan tambah huraian oh, untuk yeah. okay menghurai fakta yang dimaksudkan yeah. okay, dan uh, sekiranya soalan minta takrifkan definasikan okay, berikan maksud jadi kita hanya memberikan maksud sahaja kan uh, ataupun dikenali sebagai definisi definasi. dan sekiranya soalan, okay, minta kita untuk membezakan, okay, bandingkan, okay, jadi kita hanya uh, buat perbandingan dari segi aspek ataupun uh, dimensi jangan lupa, okay, kalau kita dalam bahagian uh, A, yeah. okay, kalau nak buat soalan uh, nak jawab soalan perbezaan, okay, saya cadangkan untuk buat dalam bentuk kotak ada tiga mm -hmm. itu. Uh, yang pertama mesti ada uh, aspek aspek apa yang perlu dibezakan aspek yep. yang dibezakan dimensi yang nak dibezakan hmm. okey dan apa di antara A dengan B kan yep. nah, uh, untuk bahagian A saya cadangkan uh, pelajar di luar sana untuk uh, buat dalam bentuk uh, kota, uh, dalam bentuk jadual lah jadual hmm. perbezaan yang penting mesti ada elemen aspek ataupun aspek. dimensi yang perlu hmm. dibezakan antara perkara satu, uh, yang perkara pertama dengan perkara yang kedua yeah. okey sekiranya soalan esok ada hitungkan. Mm -hmm. Tadi saya kata uh, semester tiga ni uh, mungkin tak ada kan. Yeah. Kalau ada kita tak tahu mm -hmm. kan. Bukan uh, kita, uh, saya mengubah soalan kan. Yeah. Uh, jadi so preparation, uh, preparation saja mm -hmm. kan. Okey uh, pastikan okey uh, tulis formula okey tulis formula, okay, jalan pengiraan dan jawapannya yeah. okey jawapannya mestilah dalam unit. Mm -hmm. Kalau kilometer kilometer lah. Kalau uh, apa ni? Uh, buah ya. kan ha, ataupun paling mudah unitlah mm -hmm. macam 20 unit mm -hmm. kan ha itu okey dan sekiranya soalan meminta pelajar untuk lakarkan okey ataupun berbantukan uh, rajah mm -hmm. okey berpandukan gambar rajah kan jadi apa yang perlu pelajar buat okey ah uh, pastikan uh, pelajar lukis terlebih dahulu rajah yang diminta tu ya. uh, jangan terus jawab okay, lukis dulu rajah yang uh, yang diminta dalam arahan soalan peperiksaan itu. Yep. Ha, jadi itulah okay, antara rumusan lah yep. sebenarnya kan. Mm -hmm. Daripada uh, slot yang pertama hari Sabtu yep. lepas mm -hmm. okay, Cikgu Asmatun dah uh, ceritakan tentang, uh, lebih mendalam lah. Yep. Jadi uh, untuk dalam, dalam tempoh 10 jam ni, ini mm -hmm. okay, uh, Cikgu merumuskan apa yang perkara yang paling basic lah. Baik, saya, ha. saya ada perhatian cikgu. Kalau tengok yang ketiga tu jelaskan atau terangkan uh, apa jawapan yang perlu diberi adalah fakta, uraian mm -hmm. serta contoh. Mm -hmm. Sekiranya kalau di nombor yang pertama ada per, uh, perkataan nyatakan, berikan atau senaraikan, tetapi mungkin pelajar ada masukkan fakta serta contoh, adakah ianya okey ataupun akan menyebabkan kekurangan markah. Okey, kalau soalan tu nyatakan, ha mm -mm. nyatakan saja, rugilah kalau pelajar jawab lebih daripada itu. Nyatakan ya, saja. Beri beri saja, tulis saja fakta. Ya, cukup ha, kan? setakat situ saja. Um, masa sahaja. yang ada mm. boleh digunakan untuk bahagian yang lain. Itu um, dia insya-Allah. Mm. Baik, kita nak teruskan lagi cikgu? Okey, seterusnya, Mhm, mm okey. Dalam uh, menguasai format apa penulisan, okey. Uh, saya nak testlah pelajar-pelajar kebetulan lah pelajar-pelajar saya ada di sini kan ha, sama ada mereka dah menguasai uh, cara menulis jawapan yep. okey kita tengok soalan yang lah. okey contoh soalan okey nyatakan enam elemen rancangan pengeluaran dalam sesebuah rancangan perniagaan jadi apa sebagai pelajar sebagai calon mm -hmm. okey apa yang kita nak jawab itu dia ada enam markah enam tu merujuk kepada enam markah juga eh uh, enam markah itu dia enam markah okay. siapa Ananya yang dia jawab? minta enam fakta di situ tengok siapakah yang yang senyum-senyum tu macam dah ada jawapan je. Ha tu. Arisa tu macam dah bersedia je tu. Ha. Arisa tu dia start je go. Ha. ha dia dia bersedia sebanyak ha, masa. Ha. Okey. Ha. Saya saya rasa insan ha. tiada nama ni nak menjawab ni. Okey okey. Ha, insan tiada nama. Apakah jawapannya? Uh, untuk uh, enam jawab. elemen. Jawapan yang perlu diberi adalah sebanyak enam. Yep. Iaitu yang pertama produk yang dikeluarkan, uh -huh. uh, yang kedua proses pengeluaran, yang ketiga penggunaan bahan mentah, yep. Yang keempat jaminan kualiti, uh -huh. Yang kelima kapasiti pengeluaran dan yang keenam susun atur ruang operasi. Wah, oh, macam itu dah, dia. Macam dia dah bersedia macam hafal. Kita macam, tengok macam jawapan Macam semua Kita tengok jawapan. Adakah ha. betul? Adakah tepat ataupun tidak? Oh, betul. Betul semua sekali cikgu eh? Betul. Okey, tapi uh -uh. kalau uh, kita tengok pada soalan ni eh. Yep. Okey betul-betul nyatakan nyatakan enam, enam elemen. 6 mm -mm. Okey. Kalau tengok jawapan lebih ada tak daripada enam. Ada tak yang uh, bermasalah? Azri uh, ni Azri. Okey. Uh, dia ada tujuh tujuh Okey mm -mm. sebenarnya mm -mm. kalau soalan minta kita jawab enam sahaja, yep. okay, kenapa buang masa untuk jawab lebih? Walaupun kita tahu yep. walaupun kita tahu mm -mm. itu ada tujuh mm -mm. tapi dicadangkan mm -mm. okey jawab apa yang kita yakin jawapan yang kita rasa yakin yep. uh, betul okey uh, untuk enam yang pertama itu kalau dia. kalau jawab pun tak jadi masalah cuma okay. pemeriksa mungkin dia akan Uh, tak, tengok tak, tak yang kira. enam yang pertama okay. Sekiranya Aha. cikgu Kalau macam tadi Berlaku seperti ini Minta enam Tetapi mungkin pelajar bagi tujuh Contoh mm -hmm. leksi kita kata Yang pertama Ataupun yang kedua Itu adalah jawapan yang salah okay. Dan jawapan yang ketujuh Atau yang kelapan Itulah jawapan yang betul Adakah itu akan dikira betul Ataupun uh, Um apa pemeriksa hanya akan mengambil yang teratas enam teratas saja. Yang sahaja. enam teratas sahaja. Wah, itu yang dia juga kata rugi itu ha. tadi kan. Pelajar Belajar jangan buang masa, ya. pemeriksa pun tak nak buang masa untuk mm -hmm. untuk menanda. <laughs> yeah, <laughs> itu dia. So memang <laughs> kena tadi macam adik kita tadi. Ha. Cepat dia bagi. Ini dah prepare ni cikgu untuk esok ni. Allah. Baik, InsyaAllah kita ha. uh, teruskan cikgu. Okey, maknanya kalau soalan nyatakan, ke okay, senaraikan, mm -hmm. berikan fakta sahaja. Ya. Okey. Yang saya seterusnya nak uji. Okey, soalan. Mm -hmm. Okey, anda kata soalan Contohnya, turaikan dua peranan usahawan dalam masyarakat usahawan secara mikro. Ya. jadi apa yang perlu dibuat sebagai calon? Nak tanya pelajar. Siapa yang nak jawab? Ha. Kalau tadi insan tiada nama dah menjawab, adakah si bunga yang menjawab ataupun si kumbang juga nak menjawab? Okey, kita persilakan Oh, Irsyad, masya-Allah. Oh, Irsyad kan? hey, Saya kumbang. Hey, saya kumbang. <laughs> Bagus orang kuala ni. Orang kuala apa bagus. Okey, a pertama sekali kita kena tengok balik soalan tu. Dia nak huraikan. Maksud dia kita kena senaraikan fakta tambah huraian. Okey, fakta dan ha. juga tambah huraian. huraian. Okay. Jadi apa jawapan Isyad? Isyad okay. rasa apa? Ha. Jawapan saya, ulang balik soalan dia, dua peranan usahawan dalam masyarakat usahawan secara mikro ialah yang pertama, menyumbang idea atau sebagai pencetus baharu yep. dalam melakukan perubahan. Yang kedua ialah pembaharuan yang dihasilkan merupakan pengembangan idea sedia ada dan daripada sikap kreatif serta inovatif yang dimiliki oleh seseorang usahawan. Itu okay. dia. Kita tengok cikgu, kita uh, semak cikgu adakah betul ataupun uh, salah jawapan buku jawapan buku sebiji-sebiji cikgu. <laughs> cikgu jawapan buku oh, alhamdulillah kalau macam ni lah cara jawab untuk esok Full kan mark, cikgu. memang boleh dapat markah memang betul lah <laughs> tadi okay. uh, Irsyad cakap hebat orang Kuala ni <laughs> okey jadi okay. untuk soalan huraikan okey yeah. okay, huraikan ini apa uh, makna okay, mm -hmm. calon perlu Okay, nyatakan fakta dan juga huraian. Hurayan. Ha, perlu nyatakan fakta dan huraian. Dan uh, ingin saya pesan kepada calon-calon mm -hmm. okay, untuk subjek pengajian perniagaan semester 3 ini, okay, kalau boleh, okay, dicadang bukan kalau boleh, yep. okay, dicadangkan supaya okay, uh, mengutamakan penulisan untuk kepala ayat. Ini. Oh, okay. Kan, okay, seperti dua peranan usahawan mm -hmm. dalam masyarakat usahawan secara mikro, ialah. Okay. Kan, okay, jadi, mm. uh, mana fakta? Okay, inilah Okay, kita tandakan idea. dengan yeah. uh, nombor. Okey mm -hmm. kalau soalan nombor satu, okay, jadi kita pakailah uh, simbol yang lain. Yeah. Satu roman ke ataupun A ke kan? Menunjukkan ini adalah fakta. Uh, fakta kan. Mm -hmm. okay, jadi faktanya ialah menyumbang idea atau sebagai uh, a idea atau sebagai pencetus baru dalam melakukan perubahan. Itu yeah. adalah fakta. Tetapi okay, apa yang dimaksudkan dengan fakta ni? Itu yeah. itulah yang sebenarnya kita perlu huraikan. Okay, jadi macam uh, nak tulis uh, uh, huraian okay, cukup sekadar kita dash sajalah okey ha uh, itu melambangkan huraian, uh, huraian. asal kan mm -hmm. jangan uh, samalah simbol yang kita okay. gunakan untuk fakta dengan uh, huraian tu sama kan nanti mm -hmm. mengelirukan ha jadi kita dash sahaja, okey pp ni tak tak perlu buat karangan AC yang ya uh, lah. okay. cukup okey dash dash macam lah, yang simple kan yep. especially dalam bahagian a lah okey ha ter, ni pula Okey okay. jadi itu adalah untuk soalan huraikan. Ya. Yeah. Okey. Jadi diharapkan pelajar dah menguasainya kan dan saya sendiri percaya okey cikgu-cikgu okey pelajar semua kan uh, sudah pun membekalkan teknik okey cuma yeah. hari ini kita nak nak refresh saja kan. Itu dia. Okay. Hmm. Dan kalau soalan okey. Dan kalau soalan jelaskan. Okey okay. jelaskan dua peranan matriks Madrid dalam mm. menggalakkan pemasaran antarabangsa. Okey. Nampak kan? Soalannya adalah jelaskan. jelaskan. Okey ataupun mm -mm. okey soalan terangkan. Okey dua dua term ini adalah perkara yang sama. Yeah. Okey, jelaskan dan terangkan. Jadi pelajar uh, perlu buat apa? Maksudnya kita kena uh, tuliskan fakta, yeah. okey bersama huraian dan satu lagi iaitu kena sertakan contoh. contoh. Ha, itu yang sangat penting. Lah. Mm -hmm. okay, jadi saya tunjuk. Lah. Okay. Ha, Mereka pun dia. dah, dah nervous, takut <laughs> saya tanya. Kan? Jadi saya jawab terus. Lah, kan? Kita okay. terus bagi jawapan. Ha, ya? terus bagi jawapan. Okay. okay. Sama juga, mm -hmm. kan? ada kepala ayat ini. Okay, ada kepala ayat ini. Ha. Okay. okay. dua peranan matrik dalam menggalakkan pemasaran antarabangsa ialah okay. ha, ini, fakta. Kita tengok ya. fakta dia iaitu memajukan dan melindungi kepentingan perdagangan antarabangsa Malaysia yang berada di luar negara. Okey, ini adalah fakta. fakta. Kan? Okey, ini adalah faktanya. Okey, dan huraian dia macam baga mana? Okey, kita uh, huraian tak semestinya ...sebijik uh, sebiji dalam yeah. buku ataupun mana-mana rujukan. Dia boleh mengikut pemahaman uh, pelajar itu sendiri kan, Cikgu. Maksud dia sampai. Maksudnya hampir uh, uh, sampai maksudnya ...untuk kita menghurai uh, fakta. Yeah. Okay, jadi uh, ini cadanganlah. Ia dilakukan dengan cara memberi penekanan... ...ke atas ekspor produk perkilangan dan separa kilang... ...serta menjalankan import secara terpilih. Ini huraian. Kalau hmm. nak lebih daripada itu pun boleh. Tapi masa. Macam cikgu cakap tadilah. Kan, kan? kenapa membuang ha. masa dekat situ sedangkan ha. boleh digunakan untuk menjawab soalan-soalan lain. Ada ada juga pelajar saya yang tanya kan. Mm -hmm. ah, cikgu tak boleh ke hurai lebih daripada satu? Kan? Yeah. Boleh. Andai mm -hmm. kata kita tak yakin huraian yang pertama tu, mm -hmm. okey, huraian kedua mungkin boleh mengukuhkan pemahaman pada Itu ayat yang huraian yang, uh, huraian yang pertama. pertama. Mm -hmm. Dan untuk jelaskan ataupun terangkan mesti ada contoh. Contoh. Okay, anda kata tak ada contoh. Mm hmm. Kuranglah markah oh. cikgu. Ha, tak tak dapatlah markah contoh rugi ha, kat situ ya. kan? Rugilah situ. Jadi perlu ada contoh, mm -hmm. okey, iaitu contoh dalam dalam konteks soalan ini. Ya. okey, contohnya. Ha, dan saya cadangkan supaya pelajar nyatakan secara jelas perkataan contoh contohnya itu. supaya ha. uh, mungkin pemeriksa akan tengok yang mana satu ya. huraian mana satu contoh kan sini ya. dah. Ketara lah, ya, kan berkaitan contohnya dia. Baik, cikgu ha. saya, saya, saya Sebenarnya saya oh. nak tahu juga Adakah uh, perlu uh, Dua pengulangan ayat soalan itu uh, Perlu disertakan Ataupun menjadi kewajipan Adakah akan berlaku pemotongan markah Kalau kata okay. kita tak masukkan uh, pengulangan itu Tapi selepas ini cikgu Kita okay. nak berehat okay, yeah. seketika Kita ha, nak minum okay. dulu Anda semua <laughs> jangan ke mana-mana Kita nak bagi peluang dan ruang Untuk adik-adik <laughs> kita dan anda semua Ambil air, minum kejap Relax, relax kejap Dan kita kembali selepas ini Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam road to success STPM 2020 Baik Depan saya ini masih ada lagi kad daripada pelajar-pelajar yang dihantar kepada kita untuk kita bacakan sempena sambutan Hari Guru. Berguru demi ilmu, bina generasi baharu. Jadi jom saya nak pick satu. Saya suka yang colour-colour tau untuk dibacakan. Baik, ini colour purple. Ditulis terima kasih cikgu di muka depan. Kalau di dalamnya ni ditulis daripada Beh Yun Yi, Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Hua Liang. Tiga, Taiping Perak. ditulis Terima kasih cikgu. Ah ha, saya sayang cikgu. Okey. Ah ha, itu dia. Ha, kepada anda yang mungkin uh, nak tengok ah uh, tulis terima kasih cikgu. Saya sayang cikgu. Selamat Hari Guru. Jadi kita nak kena sentiasa menghargai guru-guru kita walau di mana kita berada dan siapapun kita. Baik cikgu, kita nak teruskan ah uh, kita punya sesi untuk nak memahami struktur soalan dan jawapan untuk pengajian perniagaan ni. Silakan, kata gitu. Okey, tadi kalau kita dah uh, tahu tentang uh, format penulisan jawapan mm -hmm. yang pelajar perlu okey buat yeah. kan. Jadi kita beralih kepada apakah kesilapan yang pelajar selalu buat. Okey, Karena, yeah. okey okay, antaranya okey uh, pelajar ter, uh, terkeliru okey mm. untuk struktur uh, jawapan antara uh, apa tu bahagian B dengan bahagian A iaitu bahagian B uh, soalan kajian kes. Yeah. Okay, ya. mana dalam struktur setiap jawapan, okey, mesti ada fakta, mesti ada huraian, mesti ada contoh. Yeah. Untuk bahagian uh, A, soalan nombor 1 hingga 10. Yeah. Okey, tapi bila beralih kepada soalan 11, kan? Okey, pelajar um, menyatakan fakta, menyatakan huraian, tiba-tiba. Yang nombor 3 tu. Ah, tiba-tiba ha. dia tulis contoh. contoh. Sedangkan untuk kajian kes, okey, um, soalan minta, okay ah uh, kes uh, uh, kaitan kes ya yep. kan kaitan kes jadi ini sebagai satu uh, pesananlah mm. okay kepada pelajar supaya tidak melakukan kesilapan yep. yang mana yang menjadi kekeliruannya sebab uh, apabila beralih kepada soalan yang seterusnya soalan mm. nombor 12 dan 13 kan format yang sama pula dengan kan uh, yang A nombor 1 sampai nombor 10 itu tu ha uh, itu yang bila uh, sampai ke soalan 11 tu pelajar terlupa ataupun terkelirlah mm -hmm. kan uh, yang mana soalan nombor 12 dan 13 ni adalah uh, soalan esei panjang yeah. kan tapi format dia format menjawab masih sama dengan soalan nombor 1 hingga 10 Okay, itu uh, sebagai satu pesanan lah kepada yeah. pelajar okey uh, soalan yang mana soalan 12 dan soalan 13 sebenarnya tiada kaitan dengan petikan kes ada ha, pelajar satu lagi kesilapan, yep. pelajar menjawab dia uh, menjawab soalan 12 ataupun 13, okay dia merujuk kepada soalan 11. Ada ha, rasa bahagian B ini macam fee yang sama. Ha, ha, kan? Okay, kan. Jadi dia pun uh, meletakkan kaitan kes di jawapan, dalam jawapan nombor ya, Dia soal, jawab semua soalan B ketiga kan? tu ada bagi kaitan kes. Dia, dia rujuk semua. kes yang <laughs> apa ada pada soalan 11. Yep. Ha, ini uh, mungkin cikgu-cikgu uh, pelajar kan mm -hmm. di luar sana dah ingat kan okey mm -hmm. okey seterusnya yep. okey kita lihat struktur penulisan jawapan kaitan kes dalam soalan kajian kes okey mungkin pelajar kata eh, senang je nak buat uh, bahagian kaitan kes kan kopi saja petikan yang uh, yang ada uh, menggambarkan jawapan kan terus tulis okey berhati-hati ya pastikan calon mengaitkan kes yang berkaitan dengan fakta fakta sahaja kan yang mana okey uh, calon rasa yakin dia yeah. okay, mengambil petikan tu uh, copy paste mm -hmm. dalam jawapan mm -hmm. tapi dia tak baca betul-betul dengan teliti kemungkinan besar cerita dalam satu ayat itu tidak ada kaitannya okey kalau kita tengok contoh huraikan sifat-sifat peribadi usahawan berjaya yang dimiliki oleh Encik Ali ini uh, contoh sajalah yeah. uh, kita ambil dalam dalam uh, beberapa perenggan kita ambil satu perenggan mm -hmm. okey saya bacakan okey Uh, perenggan itu, okay, berbunyi, beliau mempunyai pengalaman selama 20 tahun dalam bidang yang diceburinya okay, kejayaan yang di, dikecapi datang daripada sifat dirinya yang begitu yakin dengan apa yang, di, yang dilakukan okay, sanggup berkorban masa dan tenaga, malah beliau sendiri yang pemurah hati, amanah dan berpandangan jauh. Syarikatnya telah meraih kejayaan sehingga di peringkat antarabangsa jadi ya. dalam kajian kes kita perlu kaitkan apa yang diminta oleh uh, soalan. dalam soalan? Yeah. Okay, soalan ialah uraikan sifat-sifat sifat-sifat peribadi, peribadi usahawan berjaya. Ya. Yeah. Jadi kalau kita tengok dalam satu perenggan ini... yang mana yang menggambarkan sifat-sifat peribadi usahawan berjaya. Ha. Kalau Saya jawab cikgu eh? Ha, saya. Kalau saya cikgu kejayaan yang dikecapi daripada okay. sifat dirinya yang begitu yakin dengan apa yang dilakukan, sanggup berkorban masa dan tenaga, malah beliau seorang pemerhati amanah dan berpandangan jauh. Oh, Itu jawapan saya. Macam boleh ambil uh, uh, PP je ni lah. ah. Yeah. Okey, <laughs> betul ke cikgu? Uh, jangan jangan cepat gembira. <laughs> <laughs> Tadi dah junior kan, ya. gembira kan? Okay. Belum cikgu. tentu lagi. Yeah. Okey, ayat yang ini nampak macam oh kita dah jumpa dah kan betul. satu baris. Uh, ayat ini Uh, menggambarkan sifat-sifat pribadi usahawan tetapi yep. kita perlu lihat kepada fakta. Mm -hmm. Dalam sukatan, okey, adakah sifat okey uh, yakin, okey, sanggup berkorban masa, yep. okey, uh, pemurah hati, amanah berpandangan jauh ni adalah betul-betul uh, menepati fakta. Yep. Okey, jadi kita tengok. Jom, jeng jeng jeng. Nervous pula rasa. Ha. Okay, ini adalah jawapan Azhar tadi. Yep. Ha, kan? okay, Azhar ambil terus daripada mana? kejayaan, ha, kejayaan yang dikecapi. Okay. Sampai sini kan? Ya. Yep. Oh. Alamak. Oh, Silap. Cikgu sump macam tu. Ah. Okey, sorry lah. Ya. <laughs> <laughs> tak salah cikgu. Okey. <laughs> kejayaan yeah. yang daripada perkataan kejayaan sehinggalah okay, berpandangan yeah. jauh. Jadi pun sebagai calon kopi mm -hmm. kan, tambah sikit tak nak tak nak ada plagiat tambah sikit ayat berdasarkan berka kes, berdasarkan kes mm -hmm. kan ha, dalam akademik memang pantalarannya pelagiat kan jadi kita tambah sikit yep. untuk menunjukkan kita tak kopi terus mm -hmm. kan tak tak salin terus. Mm -hmm. Jadi asal pun salin yeah, semua. Ha, tapi kalau ikut kan mm -hmm. okey kita tengok ni

Amanah, amanah ni tak perlu kita salin. I see. Ha kan. Ha jadi hmm. -mm. Maksudnya di sini jangan salin bulat-bulat jika ia tidak, tidak berkaitan. berkaitan. Jika, Cik, jika uh, kalau sekiranya berlaku kes macam ni, saya ambil exam pengajian uh, perniagaan dan saya copy macam ni, adakah ia memberi kesan kepada markah, cikgu? Sudah tentu. Ah, ha. Nama. Kita kita yakin itu ya. adalah kaitan kes memang tepat. Mm -hmm. Ayat tu se sebijik macam Uh, yang digambar, uh, yang dimaksudkan oleh fakta kan? Yep. Tapi di, kerana ada beberapa fakta, dua fakta ini menyebabkan pelajar hilang makan begitu saja. Jangan terlalu yakin uh. macam uh. saya eh. <laughs> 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 Jangan terlalu yakin Kena <laughs> semak betul-betul. Semak maksudnya di sini uh, dalam masa 10 jam ni pastikan yep. okey semak. Okey, uh, bila baca petikan tu baca dengan teliti. Teliti kan. dia. Baik. Kita teruskan Okey, kita teruskan okey tadi okey. Uh, apa tanggungjawab pelajar untuk 10 jam lagi ni mm -hmm. okay, tadi kita perlu tahu uh, menguasai format penulisan jawapan dah yep. pun uh, ...diterangkan tadi jadi kita uh, teruskan kepada okay, tindakan kita untuk menghafal fakta yep. pengajian perniagaan ni sangat uh, sangat menekankan tentang fakta, fakta. yang tepat yep. bukan relevan mm -mm. tapi tepat oh, okay, okay, seperti mana yang ada dalam sukatan pelajaran kan yep. okey yang pertama okay pastikan kita okay, pelajar dapat membezakan antara fakta khusus dengan fakta umum. Ya. Yep. Ha, kan? Okey, kenapa? Okey, fakta khusus ni adalah fakta yang memang sudah tetap, okey, dinyatakan dalam sukatan dan tidak boleh diubah. Ya. Yep. Ha, kan? Tidak boleh diubah langsung. Tetapi fakta umum ni adalah fakta yang okey, uh, fleksibel. Okey, yang uh, asalkan dia me, me, me apa ni? Uh, A ha, hampir uh, dengan maksud yang yep. uh, yang ditetapkan dalam skema jawapan mm -hmm. ia dikira sebagai betul. Yeah. kan okey jadi okey kalau kita tengok pada soalan kalau soalan minta ciri okey ciri-ciri bentuk mm -hmm. elemen jenis okay, faktor sebab punca okey proses okey langkah pendekatan konsep okey cabaran risiko untuk untuk semester 3 ni ada tajuk risiko kan mm -hmm. kesan tujuan atau objektif itu Okey, sebenarnya adalah fakta khusus. Hmm. Maksudnya tidak boleh ha. direk lah. Tak boleh diubah. Ya. Yeah. Mm -hmm. ha, kan? mesti uh, apa ni tepat seperti mm -hmm. dalam uh, sukatan pelajaran. Mm -hmm. Okey. Bagaimana dengan fakta umum? Yeah. Okey, kalau soalan tu berbentuk diminta ketiga okay, kelebihan, mm -hmm. uh, dua kelemahan, yeah. keburukan, ke, uh, kebaikan, kepentingan, kegunaan, keperbezaan, okay, perbandingan, maksud, tarifan, definisi Okay, peranan, fungsi okey itu adalah fakta mm -hmm. umum. Jadi mm -hmm. pelajar tidaklah terlalu terikat dengan uh, ketepatan fakta yang yeah. dalam uh, sukatan mata pelajaran itu. Mm -hmm. Okey, jadi uh, saya harap okey pelajar-pelajar sudah pun dapat membezakan antara yang mana fakta khusus dan yang mana fakta um -hmm. umum. Okey, seterusnya dalam masa 10 jam ni mm -hmm. uh, pastikan okey anda dah biasa menulis fakta khusus dengan perkataan yang tepat. Ya. Yeah. Okey. Fakta mesti tepat dan tidak boleh diubah istilah. Okay, fakta khusus maksudnya fakta khusus, okey. Istilah tepat dan tidak boleh diubah istilah atau ditambah imbuhannya. Itu yang masuk saya tadi. Mm -hmm. Kan? Okey, jadi kita tengok ni. Okey, ha pelajar pun dah ni kan, macam tak sabar nak nak nak, nak ditanya kan. Ni. Ha. Okey. Soalan, okey. Ah uh, so alam uh, nyatakan soalan tak nampak soalan sini kan yeah. okey soalan nyatakan enam ciri-ciri yang efektif okey tujuh tabii orang berjaya berdasarkan stephen Covey okey ah uh, tak payah tanyalah uh, terus jelah kan uh, okay, uh, ini contoh soalan yeah. okey okey so ini maksudnya jawapan uh. dia mesti dalam berbentuk macam ni secara ha. tepat dan juga tidak ada uh, penambahan ayat yang kita nak tambah sendirilah cikgu eh ha. kan? Okey. Mm -hmm. Ah saya nak tanya soalan ni baru saya ingat. Okey yeah. saya nak tanya uh, pelajar, okey, adakah jawapan yang cikgu nyatakan ini mengemukakan fakta yang tepat? Ah, yeah. siapa nak? Siapa nak? Uh, siapa kalau tadi ha. semua kumbang-kumbang Kuala tadi yang menjawab ha. tadi. Ah ha. di manakah bunga-bunganya? Bunga Moyalah pula kan. Ha. Okey, kita persilakan Aida Balkis. Ah tu seronok sangat tu nampak muka tu macam dah ada jawapan je tu kan. <laughs> okey, silakan Aida. Uh, cikgu nak jawapan apa ni, Cikgu? Uh, uh, adakah yang dinyatakan, yang uh, Cikgu nyatakan ni uh, semua faktanya tepat untuk kelebihan tujuh tujuh? Ah, uh, ketujuh tujuh tu, tu tujuh atau uh, bi orang berjaya adakah faktanya tepat? Uh, tidak. Tidak. Okey yang mana? Aida uh. rasa uh, yang tak tepat yang nombor 4 berfikiran win-win situation. Ha, ha dia dia, dia rasa yang ha, kan? Asahkan gegaji. Yang yang mana? Asahkan gegaji. Okey. Ha kan. Mungkin waktu tu dalam dalam ha. profesor dia dah lupa, tiba-tiba ha. blur kan. Yep. Ha so daripada tajam ke gegaji jadi asahkan Asah gegaji kan. <laughs> ha. Okey kita tengok jawapan dia. Okey, okay. betul atau salah? Ha, betul atau salah. Okey. Tadi kalau kita tengok, hmm. okey. Okey, jawapan uh, sorry sorry Jawapan yang diberikan berdasarkan Stephen Covey ah, tadi. Covey, buat, tadi, ya? jawapan mm -hmm. pertama bersifat progresif kan? Yep. Kita tengok. Yang sebenarnya bersifat bersikap, bersikap proaktif. proaktif. Tak oh, boleh okay. ubah. Cikgu lebih kurang je. Walaupun bunyi -bunyi, maksudnya bunyi, nak kan? sama cikgu. Ha. Mm -hmm. Ada pelajar tanya cikgu lebih kurang je bunyi. Mm -hmm. Bagilah betul tak boleh. Sebab oh, itu adalah fakta. Ah fakta jangan <laughs> otak kan. <laughs> jangan auto. <laughs> jangan auto. Okey. Ah ya. Okey. Yang kedua betul lah. Berorientasikan matlamat. Mm -hmm. Okey, lakukan perkara yang utama, utama dahulu. dahulu. Okey, berfikiran menang-menang. <laughs> we we situation. Duk biasa sebut cikgu ah, kan? we we situation. Ah, tak kan? boleh sebab <laughs> dalam dalam sukatan pelajaran faktanya adalah berfikiran menam-nam. Memanglah we we situation tu. Yep. Maksud yang sama yep. kan? Yeah. Uh -huh. Okey. Yang ke 6 uh, betul uh, dan yang ke 7. 7. Bersinergi. Uh, dia jawab sinergi saja. Mm -hmm. Tapi yang sebenarnya adalah ber. Uh, jadi kenapa PP terlalu apa? menekankan semua ni kan. Jadi yeah. pelajar kebanyakan pelajar yang tanya, susahlah lah paper PP ni kan?" Mm -hmm. Sebenarnya PP ni okey, paper yang uh, satu uh, satu uh, ilmu disiplin. Kan, yang yep. mendisiplinkan pelajar. Mm -hmm. Kalau uh, dan ilmu uh, pengajian perniagaan ni pun daripada pengalaman-pengalaman uh, perniagaan yang telah berjaya kan. Yeah. Uh, semua teori-teori itu di uh, diadaptasikan daripada kejayaan-kejayaan perniagaan. Jadi mm -hmm. orang yang berjaya ada disiplin. Begitulah hmm. juga dalam uh, paper PP dalam yeah. subjek PP ni. Okay, pelajar telah dilatih mm -hmm. kan untuk disiplinkan diri dengan cara yang sebegini. Yeah. So um, perlu sangat-sangat uh, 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 kena teliti betul-betul cikgu eh. Uh, kan? Walaupun penambahan hanya bersahaja pun yeah. memberi kesan kepada markah. Kalau saya pasal tadi asah gegaji tadi uh, bertukar menjadi adakah jawapannya betul cikgu? Asahkan gegaji. Ah tajamkan gegaji. Oh tajamkan gegaji. Beza antara asah dengan tajam. Ya. Yeah. Ya, asah mm -hmm. belum tentu tajam. Ya. Yeah. Betul tak? Betul. Okey. So walaupun memberi maksud dia hampir sama juga mm -hmm. kan. Mm hmm. Okey, seterusnya kita pergi kepada kekesilapan-kesilapan okay, dalam ejaan. Ya. Yeah. Okey, ini yang uh, Ini berdasarkan pengalaman saya sendirilah. Mm -hmm. Dan mungkin guru-guru lain ada juga menjumpai perkara-perkara yang sama kan. Yeah. Okey, kalau kita tengok dalam bab 10 keusahawanan, okey antara fakta-fakta uh, yang disalah eja kan. Mm -hmm. Okey pendekatan sosiologi jadi pendekatan sosialisasi ha, kan okay. pendekatan psikologi jadi psikografi mm -hmm. kan kreatif jadi kreativiti ya yeah. ha, jadi itu yang saya kata tadi fakta tak boleh di diubah ditambah tambah kan ah ha, <laughs> kan, ha, kan? inovatif jadi inovasi mm -hmm. ha, dan inilah antara Okay, kesilapan-kesilapan uh, pelajar. Jadi yep. mungkin malam ni masih sempat lagi. Untuk okay. study balik, untuk Go study balik, balik satu tengok balik kan. Fakta-fakta mm -hmm. uh, yang ada tu bersama ejaan. Okey. Yep. Dan setiap istilah ataupun kata nama dalam bentuk akronim perlu ditulis dengan ejaannya uh, nama yep. yang penuh. Oh, tak boleh, tak boleh uh. short form for ataupun ringkas. Macam jika. kata uh, macam uh, akronim JPN. Mm -hmm. Mungkin di, uh, di dalam uh, bidang pendidikan kita rasa itu adalah jabatan Pendidikan. pendidikan negeri, negeri. tapi mm -hmm untuk uh, untuk kementerian lain JPN Jabatan, Jabatan Pendaftaran, Pendaftaran Negara. Negara. Jadi ya. itu itulah logiknya mm -hmm. ke kenapa perlu di uh, di eja dengan nama yang penuh. Ya Baik kan? cikgu kalau mm. apa yang boleh saya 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 dapat daripada cikgu sampaikan adalah memang sangat-sangat perlu diberi penekanan tambah-tambah kepada soalan-soalan <coughs> macam tadi cikgu sebut mesti ada fakta perlu ada huraian serta yang tricky tu bawah tu sebab soalan 1 sampai 10 adalah meminta kepada huraian manakala soalan 11 meminta kepada kepada uh, pelajar-pelajar memberikan kajian kaitan kes dan juga 12 13 memberikan huraian. So ini antara penekanan-penekanan pelajar uh, kita semua perlu memberi uh, keutamaan uh, untuk tempoh dalam masa 10 jam ni sebelum nak ambil kertas peperiksaan STPM 2020 20, uh, kan esok pagi. Baik cikgu, sebenarnya masa sangat-sangat mencemburui kita cikgu. Mungkin ada kata-kata semangat cikgu untuk pelajar-pelajar kita kan walaupun uh, orang hebat Kuala ni senyum daripada tadi mungkin dah hati ni ada juga nervousnya, ada juga debornya kan cikgu. Jadi macam mana cikgu? Silakan cikgu. Okey, uh, daripada saya, okey cikgu Haspuni. Uh, saya ucapkan uh, selamat menduduki Okey apa untuk esok paper pengajian perniagaan yeah. okey semester yang ketiga pada jam 8 pagi okey jangan gelabah mm -hmm. okey ada masa 10 jam ni pujuk okay, saya selalu uh, yeah. cakap kat student pujuk mm -hmm. hati tu mm -hmm. kan okay, rasa macam tak boleh tu pujuk hati okey kepada yang muslim sempat lagi untuk solat hajat yeah. okey okey solat tahajud mm -hmm. okey dan uh, bila masuk dalam dewan perhisaan sentiasa berzikir yeah kita minta dengan siapa lagi? Mm -hmm. pertolongan daripada Allah yeah. jua yang dapat memberi pertolongan kan? Yeah. Ha, itu itu dia eh seorang guru ataupun seorang ayah kepada pelajar-pelajar kan sentiasa mendoakan dan juga itu tips yang kita boleh ambil sama-sama untuk kita nak apa nama ni kita cuba sebaik mungkin semak-semak mungkin untuk nak dapatkan yang terbaik dalam subjek pengajian perniagaan jadi mungkin lah saya bagi kepada rakan-rakan kita dekat Google Meet ni mungkin ada yang mungkin nak bertanya soalan ke ataupun nak nak lah tip sikit ke daripada cikgu ke kalau ada silakan ha, siapa siapa yang uh, yang nak uh, apa nama mungkin ada soalan ada tak ke semua dah okey dah oh okey insan tiada nama okey ke <laughs> nak tanya soalan okey eh okey kalau semua okey semua bagi thumbs up angkat double thumbs up itu dia memang terbaik lah Orang kuala ni kan Orang kuala kangsa ni Daripada SMK Raja Muda Musa Kuala Kangsa Perak Baik terima kasih banyak uh, Kepada cikgu uh, Hasmuni Kerana sudi uh, Berkongsi pada petang ini Bersama-sama kita Dan juga rakan-rakan kita uh, Daripada SMK Raja Muda uh, Musa Kuala Kangsa Perak Kerana uh, Sudi bersama kita juga pada petang ini, Walaupun dipahamkan Tadi mereka mengambil ya. uh, Baru lepas perperiksaan cikgu eh? ya, uh, Kemudian terus lagi Semangat dan juga uh, Tekad yang kuat Nak berjaya dalam Pelajaran dan juga kehidupan Itu yang paling penting Macam cikgu sebut tadi Apa juga yang kita buat Kena sentiasa teliti Kena sentiasa memberi penekanan Yang utama 10 jam berbaki, insya insyaAllah Moga-moga semuanya dipermudahkan Kepada anda semua Baik sampai berjumpa lagi Di lain waktu Jangan lupa untuk terus saksikan Road to Success eh, Setiap hari Di Kaca TV anda Assalamualaikum Dan salam sejahtera Semua bye Bidik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad Selamat menduduki peperiksaan STPM Dan selamat maju jaya buat anak anda saya Muhammad Irsyad bin Roslan Serta rakan-rakan di PTE SMK Raja Muda Musa Pesanan ibu buat yang terbaik untuk diri sendiri, buat yang terbaik untuk ibu dan ayah Buat yang terbaik untuk guru-guru Jangan panik ketika menerima soalan Baca arahan soalan dengan betul Tulis jawapan mengikut kehendak soalan Sentiasa menjaga, ke, uh, sentiasa menjaga uh, kesihatan Jangan tidur lewat dan hadir awal ke Dewan Perperiksaan Sentiasa membayangkan kejayaan dan bukannya kegagalan Jauhi stres, jangan berhenti merumut dan berhenti uh, mengutuk kerana kedua-dua perkara itu akan menambahkan lagi rasa stres. anda uh, Gantikan dengan sentiasa rasa bersyukur. Uh, uh, selain usaha gigih anak-anak pelajar, jangan lupa untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan tinggal baca yasin dan juga tunaikan solat hajat Memohonlah dengan sesungguhnya dengan Allah Subhanahu SWT Untuk guru-guru SNK Raja Muda Musa khususnya Saya ucapkan ribuan terima kasih kerana telah mendidik anak saya sehingga ke hari ini akhir kalam manjada wajada wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh